Memang best. Audien yang paling sporting saya pernah jumpa. Okey. Tuan-tuan, puan-puan, kali ini kita nak stopkan sedikit muzik kita. Boleh tak boleh eh? Boleh ke tak boleh? Sebab we gonna be around 5 minit. Lagi 5 minit lagi kita nak tengok moment. Sebelum tu saya nak ceritakan sedikit beberapa tentang sejarah tentang Malaysia lah bro. Malaysia. Ini Malaysia. Okay, brother and sister. So kita merdeka pada tahun 1957. Selagi kita merdeka pada tahun 1957. Okay, 1957 betul. Betul eh? Confirm. Pada tarikh Disember, aku dengar Disember tadi. Itu Santa Claus. 31 Ogos 1957. Okey. Masa tu dipanggil Tanah Melayu. Malaysia. Terciptanya Malaysia pada tahun 1960. Tak. Kena buka buku sejarah ni. 1960 buat apa, brother? 63. Ha? 60? 63. Google. Ada. 63. Pada 16 September, betul. Terima kasih banyak-banyak. Adik. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, kita sebagai rakyat Malaysia, saya sebagai rakyat Malaysia 25 tahun hidup di Malaysia. Saya bangga dengan Malaysia. Acak bangga dengan Malaysia? Saya bangga dengan Malaysia. Anda? Bangga ke tak? Bangga. Okey, kita serius sekali bertanyakan apa negara yang boleh bagi dekat kita. Betul? Betul tak betul? Betul kata betul tuan-tuan dan puan? Betul. Tuan-tuan dan puan, saya bertanya pada diri saya. Saya bertanya pada diri saya, negara boleh bagi apa dekat saya? Tapi kita tak pernah terfikir, betul tak? Apa yang kita boleh bagi dekat negara kita, betul? Betul ke tak betul? Kita ada lagi 2 minit, Syu. 2 minit lagi? 2 minit lagi. Okey. Countdown. Kita tengah nak buat. Malam ini, saya nak jadikan sejarah di Pulau Pinang. Di pada Padang tahun Kota. 2019. 31 bulan 8, 2019. Kita bagi dekat Malaysia. Satu Malaysia tengok. Apa yang ada dekat sini? Apa yang ada dekat sini? Tunjukkan pada Malaysia di Pulau Pinang. Rakyat sayang Malaysia. Tepukan untuk diri sendiri anda. Tepuk. Okey. Dan jika anda sayang kepada Malaysia, jika anda semua rakyat Malaysia, betul eh? Jika anda semua sayang Malaysia, ini kita buktikan dekat Malaysia. Apa yang kita boleh bagi dekat Malaysia, tunjukkan di mata Malaysia, Pulau Pinang, warga Padang Kota boleh buat. Kenapa orang boleh tak boleh buat? Rain, rekod yang terbaik eh Rain. Kita punya videographer tepukan untuk videographer Rain Studio. Keluarkan telefon anda semua. Buat flashlight, come on. Seminit lagi. Okay. Semua ready eh? Semua ready eh? Okay, ready. Okay. Ready eh? Okay. Dalam counting saya, ikut cakap saya, lagu simple saja. Okey, ikut saya sebut merdeka, anda semua sebut. Merdeka. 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 Ini untuk anda, tanggal 31 untuk anda. Kamu boleh sama-sama dengan saya, kamu. Mencari sejarah.
Memang awesome lah. Memang sebuting habis. Sebuting. Okay. Terbaik.